Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Semua anggota Jabatan Kastam serta Jabatan Immigration diingat untuk sentiasa bertugas dengan penuh disiplin dan integriti. Pesanan disampaikan Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim kepada anggota penguatkuasa berkenaan ketika membuat lawatan mengejut ke Lapangan Terbang Antarabangsa Pulau Pinang LTAPP semalam. Menerusi catatan di Facebook, Perdana Menteri juga mahu semua anggota berkenaan memastikan tiada lagi kecurangan berlaku dan seterusnya boleh menyebabkan kerugian berbilion ringgit kepada negara. Dalam hantaran sama yang turut disertakan dengan video rangkuman tinjauan Perdana Menteri ke LTAPP, Dato' Sri Anwar berkata lawatan terbabit bagi melihat sendiri pengurusan dan fasiliti lapangan terbang serta penugasan anggota khususnya Jabatan Kastam serta Immigration. Di bulan Perdana Menteri, Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid Hamidi menitip pesanan kepada rakyat untuk menjaga keselamatan diri serta ahli keluarga terutama ketika perjalanan pulang ke kampung halaman masing-masing sempena Aidilfitri. Dalam hantaran di Facebook, beliau mengingatkan rakyat untuk pastikan segala persiapan seperti penyelenggaraan kenderaan dan perancangan perjalanan dilakukan dengan sewajarnya. Sebelum ini, Pejabat Penyimpan Mohor Besar Raja-Raja dalam kenyataan memaklumkan tarikh melihat anak bulan Syawal ditetapkan pada petang Selasa ini di 29 lokasi di seluruh negara diikuti dengan perisytiharaan tarikh Hari Raya Aidilfitri pada malam hari yang sama. Pharma menganjurkan jualan Semarak Syawal Agro Madani di 753 lokasi di seluruh negara sempena Aidilfitri. Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan, Dato' Sri Mohd Sabu berkata menerusi inisiatif itu, pengguna boleh mendapatkan barangan keperluan dengan potongan harga sehingga 30%. Inisiatif bagi merealisasikan hasrat Perdana Menteri, Dato' Sri Anwar Ibrahim yang mahu agensi berkaitan turun padang membantu meringankan beban pengguna menjelang musim perayaan untuk mendapatkan barangan keperluan pada harga yang rendah. Sementara itu, Pharma menyiasakan nilai jualan sebanyak RM30.5 juta ringgit sepanjang program jualan berkenaan tahun ini. Program akan turut melibatkan jualan Agro Madani di 113 lokasi pusat pemasaran tersebut bagi menawarkan nilai penjimatan yang lebih kepada para pengunjung. 1,806 permis diperiksa KPDN Terengganu sempena Ops Pantau 2024. Daripada jumlah itu, 9 kes telah diambil tindakan yang direkodkan bermula 12 Mac lalu hingga semalam. Pengarah KPDN Terengganu, Saharudin Mohd Kia berkata ia membabitkan 5 kes di bawah Akta Kawalan Harga dan Anti-Pencatutan 2011, manakala 2 kes di bawah Akta Cap Dagangan 2019 dan masing-masing 1 kes di bawah Akta Timbang dan Sukat 1972 dan Akta Kawalan Bekalan 1961. Beliau berkata demikian selepas melancarkan pelaksanaan skim harga maksimum musim perayaan Hari Raya Aidilfitri 2024. Sebanyak 20 jenis barangan diwartakan dalam skim harga maksimum tersebut selama 15 hari berkuat kuasa 5 April sehingga 19 April depan. Semua peniaga perlu mematuhi harga yang ditetapkan dengan melabelkannya dengan tanda harga berwarna merah jambu. Gagal berbuat demikian boleh didenda sehingga RM10,000 atau dikompaun sehingga RM5,000. Manakala syarikat boleh didenda sehingga RM20,000 atau dikompaun sehingga RM10,000. Seekor tapir yang lolos dari Zoo Johor berjaya ditangkap dan dipindah semula ke zoo berkenaan pukul 4 pagi tadi. Angkatan Pertahanan Awam APM Johor dalam kenyataan memaklumkan tangkapan dibuat anggota APM daerah Johor Bahru. Haiwan berkenaan dikesan berkeliaran sekitar Jalan Gertak Merah pada pukul 3.15 pagi. 6 anggota dan seorang pegawai APM digerakkan ke lokasi bagi kerja memindahkan haiwan itu. Kerja pemindahan turut mendapat kerjasama Jabatan Perhilitan Johor. Semasa tiga berakhir di sini dari Sungai Kesegara, Palestin, Pasir Merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.